Buang hajo production dipanggil sini. Alah manja Tan Sri kita makan ubat. Memang sini aku seorang kerja gini. Sana tak ada ke? Ada. Habis kabe kabe kat sini. Oh. Okey, Tan okay. Sri okey lagi sikit air lagi. Sudah sikit lah. Lagi lah. Tan Sri minta ampun Tan Sri. Ya. Dia popular masa tu, saya masih lagi kat kampung tu kerja kilang kan. Masa tu kita appreciate gila tu artis. Maksudnya macam Datuk. Jadi sekarang kau tak appreciate aku. Taklah, maksudnya sekarang ni kan media sosial tu semua dah. Jangan buat takut.